Alhamdulillah, kita terus bersama My Quran Time baca faham amal. Kita nak beralih sedikit ke segmen ataupun tajwid pada hari ini. Yang mana ilmu tajwid pada hari ini kita masih lagi membicarakan tentang makhraj khas. Yang mana hari ini kita masuk makhraj khas iaitu asy-syafatain, iaitu disebut sebagai dua mulut ataupun dua bibir kita. Yang mana ada huruf-huruf Al-Quran yang kita baca itu hurufnya keluar daripada dua bibir kita ataupun mulut kita, iaitu huruf yang keluar di antara dua bibir pertama, yang kedua antara perut bibir dengan hujung gigi kacip kita. Ia melibatkan gigi kacip kita di hadapan ini menekan kepada bibir, perut bibir. Bila sebut perut bibir ini bukan sebelah luar, di sebelah dalam. Hurufnya ada beberapa huruf di situ yang mana kita nak bincangkan banyak-banyak kerana kita ada fokus kita pada hari ini, tapi dapat juga kita belajar sedikit demi sedikit. InsyaAllah selepas ini kita akan belajar satu huruf satu hari, satu episod satu huruf berkenaan dengan huruf-huruf Al-Quran yang ada 29 huruf ini, supaya kita dapat mengetahui di manakah kedudukan setiap huruf. InsyaAllah. Terima kasih. Safas, saya kembalikan. Okey, baik. Terima kasih, Ustaz. Pada hari ini, sebelum-sebelum ini kita telah kongsikan tentang makhraj, makhraj khas, ada al-jawf, ada al-halqa, dan hari ini kita nak kongsikan makhraj khas yang berkaitan dengan apa ni yang saya pegang ni, Sat? Nose. Yeah, nose, our nose, hidung kita, iaitulah makhraj khas al-khayshum. Iaitulah al-khayshum bermaksud rongga hidung di mana suara atau bunyi dengung atau gunnah akan keluar melalui rongga hidung, yakni al-khayshum. Tengok tu, bulat dekat hidung tu al-khayshum. Jadi bila kita baca tempat-tempat yang kita kena gunnah, tempat yang kita kena dengung, maka berfungsinya di hidung. Kalau saya boleh bagi contoh satu dalam muka surat yang kita bacakan pada hari ini, iaitulah pada ayat yang ke-275, ayat baris yang ketiga, muka surat 47, ayat 275, iaitulah famanjat, kan, nun mati bertemu dengan jim kat situ, ikhfa hakiki. Dan juga mungkin pada kalimah atas dia, bi annahum, itu wajib al-gunnah, bi an mana dia berkait dengan hidung, Ustaz, bi an, itu yang dinamakan khayshum itu. Jadi okay, insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat Al-Quran semuanya, kita akan kongsi nanti fokus kepada makhraj al-khayshum ini, huruf-hurufnya pada pertemuan akan datang, insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih, Ustaz. Tentang makhraj huruf-huruf hijaiyah boleh kita saksikan di skrin kita berkaitan dengan ilmu tajwid pada hari ini, iaitu makhraj al-jawf. Al-jawf iaitu rongga yang pernah kita sebutkan, iaitu suara yang keluar daripada rongga tekak hingga ke rongga mulut, iaitu terdapat tiga huruf yang keluar daripada makhraj al-jawf, iaitu huruf mad, alif, waw dan ya. Dan kita ambil contoh satu huruf, iaitu huruf alif, dan kita contohkan pada ayat pertama kita baca pada hari ini, memang satu ayat pun, Ustaz. Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum. Kalau kita pasang pada perkataan idza, ada alif selepas dzal. Tadayantum selepas da ada alif. Alif itu adalah alif mad. Dari mana datang suara alif mad? Kita panjangkan suara gitu kan. Idza, suara itu datang daripada disebut al-jawf, iaitu daripada rongga tekak sampailah rongga mulut. Suara itu keluar daripada kedua-dua rongga tadi, leher dan juga tekak. Maka tak boleh kita baca idza, oh, keluar daripada hidung. Ah, sengaja nak tiri, nak tiri Imam Kauhan. Yang tak boleh yang gitu. Ya, bila suara keluar daripada tempatnya, maka sebutan kita, bunyi, sifat bunyi itu akan bunyi huruf yang keluar dengan tepat. Tapi kalau kita buat suara-suara sengau contoh yang, ataupun suara tak keluar daripada halkum, ya, pun tak boleh. Suara mesti keluar daripada tempat. Ya, keluar daripada rongga tadi, maka dia akan keluar bunyi yang betul. Yang betul. Itu contoh, Ustaz. Masya-Allah. Itu, terima kasih, Ustaz, ya. Itu, Ustaz,
Kita berada di akhir surah Al-Baqarah dan kita tidak pernah lupa untuk berkongsi tentang pengajian asas-asas ilmu tajwid. Dan hari ini kita nak meneruskan pengajian ilmu tajwid kita yang kita nak kongsikan tentang makhraj al-jawf semalam. Kita telah kongsikan makhraj al-lisan. Hari ini kita nak kongsikan iaitulah makhraj al-jawf. Kita menyambung pengajian semalam al-jawf. Hari ini kita nak fokus kepada makhraj al-jawf. Terdapat tiga huruf yang keluar dari makhraj al-jawf, iaitulah iaitu huruf alif, huruf waw dan huruf ya. Dan contoh pada hari ini iaitulah huruf waw, iaitulah walam tajidu katiban, ayat 283. Maksudnya al-jawf ni rongga, kerongkong tekak kita ni, rongga. Kalau hidung tu lain, alisan tu lain, yang ni rongga. Maksudnya daripada kalau mengikut penerangan Ustaz Tirmizi semalam, kerongkongan kita ni, daripada ni sampailah keluar mulut. Macam semalam huruf alif, hari ini huruf waw. Maksudnya dia ringan saja. Kalau ayat contoh kita, ayat 283, walam tajidu du da di, tu dia rongga mulut kita. Jangan kita ada kaitan dengan hidung. Jangan bunyi kat hidung. Alam tajidu. Tak nak tu. Hariha. Kenapa begitu? Tak nak. Itu ada gangguan dari segi khayshum, Ustaz. Khayshum. Khayshum hidung. Tak nak. Ini al-jawf, huruf alif, huruf waw, huruf ya. Jadi hari ini kita kongsi huruf waw. Sebab ada saat kadang-kadang sahabat-sahabat Al-Quran semuanya, dia nak mengikut bacaan imam-imam. Oh, Arab ni memang dia bunyi. Dia memang dah adat dia ataupun dah jadi apa, memang bacaan dia macam tu. Jadi kita kadang nak tiru, jadi hidung sengau sat. In kuntum ana safarin wa lam tajidu, jadi macam tu. Kenapa nak jadi macam tu? Ya, betul. Dan kadang-kadang bunyi speaker pun kat sana ada eko-eko. Ada kan? Eko. Jadi kita ambil pukul rata macam tu. Eko sekali je siapa sat. Alam tajidu. Masya-Allah. Jadi sahabat-sahabat Al-Quran semuanya, jangan masuk kat hidung eh. Jadi kita rongga mulut kita. Tajidu ka tiba. Kalau yang dengung tu lainlah, itu memang ada khasyum. Ini huruf alif, huruf waw, huruf ya tadi eh. So mudah-mudahan dapat sedikit pengajaran ataupun pengajian kita pada hari ini. Yang penting boleh cuba. InsyaAllah nanti kalau kita ada ke mana-mana SAS, yeah, kita jumpa sahabat-sahabat kita, boleh cuba. Praktikan. Masuk sedikit segmen tajwid sebelum kita nak kembali menyambung kupasan kita dalam surah Al-Baqarah ini. Baik, pada tajwid kali ini kita nak membicarakan tentang makhraj yang khas, iaitu sambungan makhraj khas. Boleh lihat di slide kita, iaitu makhraj khas yang ada. Kita dah belajar tentang makhraj umum, kemudian kita nak pecah-pecah makhraj, iaitu hari ini kita nak belajar tentang makhraj yang berada di halq, halqum kita, leher kita, kerongkong ataupun tekak. Yang mana umumnya ialah makhraj tekak lah, leher lah. Leher pula dia dipecahkan, dikhaskan kepada tiga bahagian pula, iaitu ada tiga tempat keluar bagi makhraj ini. Pertama ada pangkal halqum, ada tengah halqum, wasatul halq, dan ada aqsal halq, iaitu hujung halqum. Maknanya makhraj umum halqum. Makhraj khas bagi halqum ada tiga pula tempat keluar dia, iaitu pangkal halqum, ada tengah halqum, dan ada hujung halqum. Apakah huruf-huruf yang mengisi di bahagian apa nama ni, pangkal, tengah ataupun hujung halqum? Terus bersama dalam My Quran Time, kita akan bicara satu persatu apakah huruf yang berada di tempat tersebut, supaya bila kita kenal tempat keluar duduk huruf itu, kita boleh membezakan dengan jelas setiap huruf yang keluar daripada ayat yang kita baca. Terima kasih. Kembali kepada Ustaz Fazil. Dan seketika untuk segmen tajwid pada kali ini, kita masih lagi membicarakan tentang huruf yang berada di makhraj al-jawf. Al-jawf iaitu rongga yang meliputi daripada rongga tekak hinggalah rongga mulut. Ada tiga huruf. Kita dah sebut contoh dua huruf, iaitu alif dan waw. Hari ini kita ambil contoh huruf ketiga yang berada di bahagian al-jawf, iaitu huruf ya. Huruf ya. Dan kita ambil contoh ayat ketiga, ayat Quran yang kita baca hari ini. Wa anzalat tawrata wal injil. Cuba perhatikan, kita berhenti pada wal injil.
ada ya mati di situ kan. Ya itulah ataupun ya mat yang sebelum itu berbaris di bawah. So suara panjang selepas kita menyebut jil tu, huruf jim-jim lah, itu makhraj lain kan. Wal jil. Suara panjang itu adalah berada di bahagian al-jauf. Jil. Suara keluar daripada rongga al-jaf atau disebut daripada rongga tekak hinggalah rongga mulut, maka suara tu keluar kat situ. Maka tak boleh kalau kita nak sempitkan tak keluar suara kat tempat al-jaf, kita buat wal ji mu'minin, menyempit dekat hidung. Maka sebab biasanya berlaku pada orang yang bertilawah bertaranum, bila tone dia tinggi sangat sampai dia menghidung suara besar, mu'minin tak keluar di tempat yang sepatutnya. Sepatutnya walaupun suara tinggi sekalipun tetap sama. Wal wal ijil, suara keluar di tempat yang sepatutnya. Alif, waw, ya. Tempatnya al-jauf. Masya-Allah. Okey, terima kasih ustaz ya. Maksudnya apabila cara bacaan lagu macam-macam pun tetap juga makhraj itu, makhraj itu kena jaga ustaz ya. Ya, pasal kadang-kadang mungkin diutamakan dia punya sedapnya tu ya, sampai terlari sikit ya. Masya-Allah. Itu pelajaran penting kita pada hari ini tentang al-Quran kita. Sekali lagi kita baca dalam ayat yang ketiga tadi, nazzala ustaz ya. Allah turunkan ini sedikit demi sedikit ya. Pelajaran kita pun ada proses sedikit demi sedikit. Moga-moga ini bermanfaat untuk semua. Baik, kita beralih seketika tumpuan kita kepada ilmu tajwid untuk membicarakan kalamullah, huruf-huruf Al-Quran ini. InsyaAllah hari ini kita nak sebut satu huruf sahaja, iaitu huruf yang berada pada makhraj al-halq, iaitu kerongkong ataupun tekak ataupun disebut leher lah, iaitu makhraj al-halqu ini. Kerongkong ataupun tekak ataupun halkom, yang mana kita nak fokus hari ini satu huruf yang berada di bahagian pangkal halkom. Pangkal ni bawah sekali lah, leher kita yang dekat dengan dada tu, itu pangkal. Hurufnya ada dua, kita nak fokus satu saja hari ini, iaitu huruf ha. Okey, huruf ha. Huruf ha, kalau kita lihat gambar rajah halkom itu berada pada kedudukan nombor satu tu. Nombor satu itu ada dua huruf di situ. Yang pertama huruf ha, yang kedua huruf hamzah. Saya nak fokuskan huruf ha pada hari ini dan nak lihat contoh pada ayat pertama yang kita baca tadi, iaitu ayat ke-10 surah Ali Imran. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum. Lan tughniya anhum amwaluhum. Ada dua huruf ha di situ. Mana huruf ha? Bila kita sebut lan tughniya anhum amwaluhum, maka huruf ha itu keluarnya daripada mana? Daripada pangkal halkum kita. Maka huruf ha kedudukan itu berada di pangkal halkum. Maknanya kita dah kenal. Sebelum ni mungkin kita dah boleh sebut huruf ha. Huruf ha, hi, hu. Cuma mungkin tempatnya tak tahu. Bila kita dah tahu tempat jadi mana, maka dia akan lebih confident. Kita akan lebih confident untuk menyebut huruf itu tadi. InsyaAllah, moga-moga kita dapat menyebut huruf ha ataupun kita biasa sebut huruf ha yang simple tersebut dengan baik, insyaAllah. InsyaAllah. Okay, baik, terima kasih Ustaz. Tentang ilmu tajwid. Perkongsian kita tentang tajwid pada hari ini, kita ingin menyambung pelajaran kita. Semalam kita telah berkongsi dan hari ini insyaAllah kita akan kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan tentang ilmu tajwid kita, iaitulah makhraj khas, iaitu al-halqa. Sambungan daripada pelajaran semalam, iaitulah makhraj al-halqa, kerongkong ataupun tekak ataupun halqum. Yang pertama, pangkal halqum ataupun adnal halqa, iaitulah hurufnya huruf ha, ha simpul, ada sangat panggil ha simpul, atau ada juga yang panggil ha dada, dan juga huruf hamzah. Maknanya di pangkal halqum kita ada dua huruf, iaitulah huruf ha ataupun huruf dan juga huruf hamzah. Mungkin boleh tengok dekat leher saya ni ataupun tekak saya ni. Oh, tengok nama kita tekak. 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 Yang tu. Halqum kita ni boleh tengok maknanya di pangkal halqum di bawah ni. Pangkal halqum, tengah halqum, hujung. Jadi yang kita nak bincang ini pangkal. Pangkal. Pangkal lah. Okay. Ada dua huruf, iaitulah huruf ha. Boleh sebut ha, dan juga hamzah. A. A. Ha, ha. Sebab tu ada setengah-setengah guru, dia kata ha dada. Ha dada. Bila sebut ha tu rasa kata ha.
gitu ya. Kalau gelak tu lah. Kalau gelak contohlah. Contoh. Penting sangat sebab apa? Supaya tak tertukar dengan ha. Ha pangkal, ha kat tengah. Kita kongsi lepas ini insyaAllah. Kan? Ha pangkal, ha tengah. So kena betul-betul. Ha. Ha? Ataupun contoh dia dalam muka surat yang kita belajar pada hari ini. Muka surat 52 pada kalimah. Innana amanna. Kan? Amanna innana. Kan qul huwallahu habdas kalau wadduha tu habdas wadduha ni ha simpul ataupun hadada qul huwallahu kan ahad atau habdas. Jadi harap sahabat-sahabat Al-Quran semuanya dapat praktis atau praktikkan dia dan cuba semak dengan guru-guru yang berhampiran, mudah-mudahan tepat ataupun betul makhraj huruf ha dan juga hamzah yang kita belajar ini. Sebab hamzah kalau dekat dia ataupun boleh terpeleok dia ustaz, dia pergi ain. Qul a'u kan, qul a'u dua-dua ain. So bahaya juga. So hamzah dulu qul pangkah halqum kan. Biasa eh. So, dua huruf tu ha dan juga hamzah sah. Subhanallah. Itu adalah makhraj huruf makhraj huruf ustaz. Daripada halqum. Adna halqum, mana pangkal halqum. Yang cakap dada tu jufiyah ustaz ya. Jufiyah. Masya-Allah. Kita nak beralih seketika pada bahagian ataupun segmen tajwid. Pada hari ini kita nak membicarakan tentang satu makhraj, makhraj al-halq, iaitu sambungan daripada kita belajar sebelum ini, iaitu makhraj al-halq, iaitu makhraj yang berada di leher ataupun tekak kita, kerongkong ataupun tekak ataupun halqum. InsyaAllah hari ini kita akan ambil huruf yang berada di wasat al-halq, yang berada di tengah leher kita. Apa hurufnya? Hurufnya adalah huruf ha. Huruf ha ataupun sebut orang Melayu sebut apa? Huruf ha pedas. Contohnya dalam ayat yang kita baca sebentar tadi, pada ayat pertama kita baca muka surat yang ke-53, iaitu ayat yang ke-23 tu. Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitab yud'auna ila kitabillah liyahkuma bainahum. Ada contoh huruf ha pedah. Liyahkuma bainahum. Ha yang mati pada perkataan liyahkuma. So, ha tu di mana? Tempat letaknya. Tempatnya di tengah-tengah halqum. Maka suara kita keluar daripada mana? Keluar daripada tengah halqum. Ada orang dia tak boleh sebut ha. Mungkin antaranya faktor dia tak perasan di mana ha. Dia tertukar antara ha dengan ha yang simpul. Maka bila kita dah kenal makhraj, sebelum ni kita dah belajar makhraj ha simpul ada di pangkal bawah sekali leher ni dekat dengan dada. Adapun di tengah halqum kita ni adalah huruf ha pedas. So kita contohkan hari ini pada perkataan liyahkumaba. Cuba sebut liyahkumabainahum. Para penonton sebut liyahkumabainahum. Huruf ha di situ keluarnya daripada tengah halqum. Kita sebut ha pedas. Ada orang dia tak boleh sebut ha pedas ustaz. Bila sebut ha pedas macam mana dia tak boleh sebut. Ha dia sebut ha juga. Tapi bila dia makan pedas dia boleh keluarkan sifat ha tu. Dia buat macam mana? Ha, oh pedasnya. Itulah sebenarnya dia punya tempat keluar huruf tempat ha. Keluar. Sama-sama kita amalkan. Masya-Allah. Sila ustaz. Ya, terima kasih ustaz membincangkan sedikit tentang ilmu tajwid pada hari ini. Insya-Allah kita membicarakan tentang makhraj al-halq, iaitu kita nak fokus pada hari ini iaitulah huruf ain. Huruf ain pada hari ini iaitu sambungan daripada makhraj al-halqu di leher ataupun kerongkong ataupun tekak, iaitu di huruf yang berada di tengah halqum, iaitu ada dua. Pertama huruf ha dan ain. Hari ini kita ambil contoh huruf ain pula, iaitu pada ayat pertama kita baca hari ini, ayat ke-30. Yauma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairi muhdara. Huruf ain berada di tengah halqum. Huruf ain ni kalau kita tak tekan betul-betul pada makhraj, dia akan jadi longgar. Dia akan jadi ma'amilat. Sedangkan huruf ain berada di tengah halqum kita ni. Bila kita menyebut huruf ain ni, lidah kita dia akan bergerak ke belakang sedikit, menandakan huruf ain berada di tengah-tengah halqum. Ma'a. Kita tengok cermin, lidah kita dia akan masuk ke dalam sedikit. Kalau kita sebut ain tak masuk ke dalam tu, lidah tu dia hanya permukaan saja. Ma'amila dia ma'a.
ma'a amila. Dia kena tarik lidah ke dalam. Betul. Ya. Kalau orang Arab kita dengar, assalamualaikum. Assalamualaikum. Huruf ain dia cukup jelas. Kita mungkin orang Melayu, mungkin lambat sikit. Tapi insyaAllah kita boleh latih huruf ain yang berada di tengah halkum ain. Baik, penonton-penonton, sahabat-sahabat Al-Quran sekalian.